高庭今天拒绝发出准令给前首相纳吉，不批准对方在寻求证实前国家元首发出的附加谕旨是否包括允许他居家服刑一事，来展开司法检讨。那么高庭法官阿玛吉星今天是以内庭的形式做出以上的裁决。他说啊，此案所入禀的宣誓书称存在附加谕旨，纯属道听途说。那么针对前首相纳吉居家服刑司法检讨一事，高庭虽然是拒绝发出准令，但是纳吉的代表律师沙菲仪在法官宣判之后表明，纳吉有意针对今天的判决提出上诉。Putusan hari ini amat mengecewakan. Saya tidak langsung bersetuju dengan keputusan tersebut. Sebab saya rasa keputusan tersebut salah. Tetapi itu adalah keputusan mahkamah. Kita terpaksa menerima. Sekarang kita ada beberapa avenue ataupun cara-cara untuk kita meninggikan perkara ini, sama ada dari segi membuat satu rayuan, iaitu rayuan daripada mahkamah tinggi di sini ke mahkamah rayuan. Ya. Nombor dua, kami juga memikirkan sedalam-dalamnya sama ada kami perlu ataupun kami harus mengambil satu tindakan writ. Tindakan writ ni dia berlainan daripada tindakan judicial writ. Tindakan writ ni dia ada statement of claim, then you have the defense, then you have the reply. Jadi bila kita ambilkan satu tindakan di bawah writ, pihak yang bertentangan, iaitu tujuh-tujuh pihak ni yang kita telah sidekan dalam judicial review, harus menjawab. Akhirnya saya nak katakan, dalam semua permohonan yang kita buat ni, di dalam semua hujah-hujah yang kita buat ni, satu perkara yang amat jelas ialah tidak satu orang ataupun institusi kerajaan yang mengatakan atau menidakkan addendum ini wujud. Not one of them. So, jadi saudara-saudari fikirkan, perkara yang begitu dahsyat, yang begitu musaha, tidak ada individu daripada kerajaan. If you say there is no addendum, we don't waste time. We don't waste your time. If the government dare say, and I'm using the word this, if the government dare say openly there is no addendum, we all can go back home and sleep. There's no need to make any more noise. Why isn't the government daring enough to say it? So somebody is hiding a lot of it.